Saya kira ini menu legend lah, menu paling legend. Yeah. Sebab rojak buah ni, dia kalau parti hari jadi ada rojak buah. Jamuan kelas akhir tahun ada rojak buah. Jamuan cikgu-cikgu kat office pun ada rojak buah. Jadi sekarang ni, kita bersama dengan Puan Haliza Ali. Ataupun lebih mesti dipanggil Bonda, betul? Bonda. Kalau cakap tentang Bonda ni, ni mesti resipi legend. Ya, yeah, betul. Saya tengok dia punya bowl tu pun memang bowl legend lah untuk rojak. Kita cerita pasal kuah rojak ni dulu. Apa keistimewaan kuah rojak ni? Dia keistimewaan kuah rojak Bonda ni, dia tak ada belacan. Bonda tak letak belacan. Oh, jadi Sugita boleh makan? Ya, itu yang saya dah try awal tadi. Semua orang boleh makan. Orang yang kena gout pun boleh makan. Orang yang vegetarian pun boleh makan. Dia istimewa dia. Kebanyakan orang tak makan belacan kan? So, Bonda memang istimewanya memang tak letak belacan. Baik. Tapi Bonda nak tanya jugalah, biasa buat kuah ni guna apa? Sebab kita tengok pekat, dia macam colour dia macam kicap. Macam mana dapat colour dia macam tu? Biasa untuk memekatkan kuah, untuk dapat cantik macam ni, Bonda tak pakai gula merah. Bonda putih boleh masuk dalam ni ke? Ya, boleh. Bonda tak pakai gula putih. Bonda gunakan gula merah sahaja untuk buat rojak. Boleh? Dia. Ya, boleh. Okey, lepas tu tolong Bonda buatlah. Boleh? Ya, boleh. Okay, lepas tu yang penting ni keripik dia. Bonda pakai glove tu, Bonda tolong letakkan. Ini yang paling special. Keripik ni diperbuat daripada apa, Bonda? Yang ini kita buat daripada campuran tepung gandum dengan tepung beras sahaja. Ya, betul. Dah berapa lama ni Bonda buat rojak ni? Bonda dah 15 tahun dah buat rojak 15 tahun? Ya, 15 tahun dah rojak. Bonda buat rojak. Masa tu saya sekolah lagi lah. Saya ada memori di mana saya selalu pergi pasar malam. Ada seorang makcik ni jugalah dia jual. Memang laju sangat dia buat. Lepas tu cara dia potong pun macam wow, pro gila. Dan saya pasti 15 tahun Bonda menjual rojak ni memang Bonda berpro lah. Ya. Dia paling paling masuk Bonda istimewanya rojak Bonda ni pada kuah dia kita tak pakai belacan. Kemudian kita ada keropok rojak. Keropok dia. Ini yang selalu permintaan ramai tentang keropok. Ya, betul. Bonda, tapi kan kalau kita nak cakap tentang rojak buah ni sebab dia tak dimasak kan. Ya, betul. Kuah dan buah ni. Jadi penting juga tak sebenarnya cara pemotongan buah ni supaya kuah kita ni resap ataupun sebati. Dia sebenarnya kebiasaannya Bonda akan potong buah agak besar. Sebab apa? Bila kita gaulkan nanti dengan kuah dia, dia akan lembik kan. Jadi Bonda akan potong selalu kuantiti buah besar lah. Supaya tak berair lah. Ya, supaya tak berair. Kemudian Bonda, saya nak rasa sempol. Ini kalau awak tak ada permintaan kan? Nak sengkuang. Limon. Oh, nak sengkuang. Nak sengkuang. Okey, baik. Itulah. Boleh tak, Bonda? Boleh. Okey, cara gaul dia, Bonda. Sambil-sambil tu, Bonda cerita. Cara gaul dia, bila kita gaulkan buah rojak ni, kita tak boleh gaul sekata sangat. Kita cuma palit-palit macam tu saja. Kemudian ada bahagian yang kena dengan kuah, ada bahagian yang tak kena dengan kuah. Orang kata caca-caca lah. Ya, caca saja. Okey. Dan saya tengok tadi Bonda masukkan cili api tu macam banyaklah juga kan. Memang itu memang signature untuk, untuk bagi dia kit lagi rasa. Kita rasalah. Okey. Okey, baik. Okey, rasalah ketupat. Salah lagu. Rasalah rojak buah. Yang penting cuba biza rasa. Memang rasa dengan keropok. Bonda maksudnya masuk sekali dua-dua dalam mulut ke sesatu? Cuba rasa satu-satu pun boleh, dua-dua pun boleh. Tak pun boleh. Okey, baik. Bonda, kalau saya kan, dululah dulu saya order rojak, saya kata timun tak nak banyak. Tapi sekarang saya suka timun tu. Ada orang pula dia suka mangga, dia request mangga. Kawan saya suka sengkuang, dia dapatlah sengkuang. Saya bukan suka sengkuang. Rasa macam angin. Cucu-cucu. Saya takut makan yang berangin. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kategori mangga ni banyak juga kategori mangga. Ada mangga yang lemak-lemak, dia tak masam. Faham. Tapi hari ini Bonda menggunakan mangga yang power masam. Saya cuba mangga yang power masam. Ya, boleh. Orang kata Bonda, benda kalau sedap jangan makan sikit. Nak kena makan banyak. Ya, memang betul. Sedap. Bonda, dah sedap ni takkanlah saya seorang je sedap. Mesti dah penonton pun nak tahu juga. Kita marilah kita menikmati hidangan ini bersama-sama. Bonda boleh kongsikan tak, Bonda? Boleh. Kalau penonton nak menikmati hidangan rojak Bonda ni macam mana? Kita ada cucuk je, Bonda tak apa. Boleh. Okey, sambil-sambil Bonda berkongsi tu. Kita ada kios di Taman Metropolitan Kepong. Kita beroperasi hari Sabtu dan hari Ahad. Kemudian
hari biasa siapa nak online order melalui online pun boleh kita buat delivery order. Kita boleh buat delivery order. Kemudian untuk majlis-majlis kahwin pun pun kita ambil. Untuk September ni kita akan buat untuk 500 pinggan rojak buah untuk majlis-majlis perkahwinan. Baik, sedaplah mangga ni bunda. Masam tak masam, tapi tak adalah masam sangat, sedap.